Stella Fern. So dalam 500 meter lagi boleh sampai ke homestay Azalia Muslim. Okay, simpang depan tu pergi ke desa Anturium. So itu satu poin yang boleh ingatkan kita bahawa kita sudah makin hampir. Dan di depan tu pula sebelah kanan Bala Shelley ataupun Planters Cottage. In 200 meters, turn left. Bila tuan-tuan sampai ke tempat ini, dah boleh bagi signal untuk ke kiri. Turn left. So, kita pun dah sampai. Alhamdulillah. Slow. Ambil warna ni. Okay. You have reached your destination. Okay, selamat datang ke Azalia Fauzi's Homestay. Anta antum anila wa huwa rahma.